Sebagaimana orang yang menentang Jawi diajar di sekolah, tetapi mereka tak ada masalah untuk menggunakan perkataan Jawi di label mereka. Kalau kita tengok social media sekarang di Malaysia ini yang golongan yang bukan Melayu lah. Yang mana mungkin kebanyakannya saya tergolong lah tu, saya bukan Melayu. Ya tak, yang kebanyakannya yang bukan Muslim lah. yang belum lagi Muslim ni. Mereka dah mula buat konten dalam bahasa Melayu. Mula macam nak apa, sama-sama dengan masyarakat kita apa semua ni. Tak kira dia Muslim ke non-Muslim. Dia balik kepada niat dia. English bagus. Saya puji. Tetapi kita kena faham, bila mereka buat konten dalam bahasa Melayu, dia berbeza dengan Apik Cina. Apik Cina dia buat konten bahasa Melayu bukan kerana dia nak dapatkan sokongan orang Melayu, tetapi dia nak mempromosikan bahawa bahasa Melayu itu bahasa utama. Dan biarlah kita sesama Cina pun, kita bercakap bahasa Melayu. Saya bila saya jumpa dengan Apik Cina pun, kami cakap apa bila kami jumpa? Kami cakap bahasa Melayu. Kami cakap bahasa Melayu. Kalau mereka yang buat konten dalam bahasa Melayu kerana memang mereka tak tahu bahasa lain, okay. Tapi ada yang buat kerana itulah market yang lebih besar. Dari sudut ekonominya, make economic sense. Sebagaimana orang yang menentang Jawi diajar di sekolah, tetapi mereka tak ada masalah untuk menggunakan perkataan Jawi di label mereka, di jenama mereka. Betul. So economically, it's okay untuk guna Jawi. Tetapi education wise, it's not okay. So kita nampak niat mereka tu apa. Jadi dia sama juga kepada influencer-influencer. Bagus, kita perlu menyokong mereka, tetapi ingat, jangan mudah terpesona. Itu saja. Jangan mudah terpesona. Saya setuju. Orang kita, orang Melayu, Fidaus, mudah terpesona. Terpesona kan? Dia terpesona. Tak, sikit. Dia tengok Amoy Cina jual barang, beli. Cakap Melayu. Amoy beli Fidaus, betul. Aduh, astaghfirullahalazim, ya Allah. Saya selalu cakap dengan Melayu ni, budak-budak Melayu yang nak kahwin dengan Cina ni, Amoy Cina, saya kata, korang ni nak ready stock, pergilah custom made satu. Maksud saya custom made tu, pergilah dakwah. Ini kau tak nak susah-susah orang dakwah, lepas tu senang-senang kau nak kahwin. Tak faham betul lah. Dakwah kau tak nak. Nak kahwin Cina kau nak. Ready made je.